datarkan dimuliakan utama juga tetamu hormat kita parlimen angkatan tentera. Jarang parlimen angkatan tentera datang ni lebih batu istimewa sikit. Terima kasih. kerana <Susuk> Datuk Mak Nizam ni jadi kepala dan di antara permintaan ialah supaya menjaga kepentingan anggota tentera di bawah. Kita kadang-kadang dalam mesyuarat dan perbincangan Kita bincang kepentingan-kepentingan di atas ya. Sebab itu untuk polis, tentera, pegawai-pegawai bandar raya Masyarakat bawahan ini Ini projek yang kita luncurkan hari ini Dalam beberapa majlis sebelum ini Setiap kali bicara soal pembangunan kota Saya tekankan Pembangunan ini bukan dengan mercu tanda yang tinggi. Bukan dengan projek-projek gagah dan mega. Pembangunan itu harus memberi arti kepada rakyat. Sebab itu dalam usaha kita membangun dalam negara madani, kita tekankan kepentingan pembangunan manusia yang disebut pembangunan insan, manusiawi. Kalau lihat bomnya di, di Kuala Lumpur, Berapa peratus yang makan di restoran lima bintang? Berapa peratus yang makan di gerai dan warung? Jawabnya, lebih 80 peratus di gerai, warung dan restoran-restoran kecil. Kalau begitu, mengapa dalam perancangan pembangunan, kita kurang beri penekanan kepada projek yang memberikan faedah kepada majoriti rakyat? Perumahan. Orang yang ada buang, dia mau duduk ki rumah harga 5 juta, 10 juta itu hak dia. Negara kita memberi ruang yang secukupnya. Tetapi tanggungjawab kerajaan. Dewan Bandaraya dalam mengendali projek-projek seperti berdusakan oleh Tuan Komeng. Mesti beri penekanan kerana jumlah yang tunggu nak dapat rumah yang menesabah, yang mampu milik yang memenuhi selera dan kepentingan rakyat itu sangat sedikit. Sebab itulah dalam dasar kerajaan madani sejak lebih dua tahun yang lalu, saya katakan mana-mana projek rumah swasta nak dibangunkan jangan kita halang. Kerja kita percepatkan. Siapa mampu dia beli. Mahal pun mahal lah. Tetapi harus ada dasar yang jelas dari kalangan pemerintah dan pegawai, penjawat awam untuk memberi penekanan hal ini. Kutera apa arti pembangunan? Pembangunan kalau tidak akan menyebabkan ya, kelompok yang kaya bertambah kaya, yang miskin apa pakai Pandai maknanya orang dengan ceramah saya dulu ni, batu ni. Ya. Jadi yang kaya bertambah kaya, yang miskin apa pakai Jadi dia kata ada kesenjangan di antara kelompok yang terus mendapat faedah dan golongan yang ramai, itu tersisih. Sebab itu, pendekatan seperti ini sangat penting. Tak selesai dengan rumah di Batu dan di Kepung. Tak selesai dengan satu dua projek rumah madani. Mesti ada perancangan yang jelas. Ini yang disebut oleh sudah komen sebentar tadi. Kalau kita umum, 20 tahun yang lalu, 400 ribu, 500 ribu, tak pernah tercapai. Kerana, dia memerlukan pimpinan yang ada tekad politik yang jelas. Bangunkan rumah orang, -orang kaya, kadang-kadang komisionnya lebih tinggi. Bangunan rumah-rumah rendah, rumah-rumah kos rendah, komisionnya sangat kecil. Jadi nak pilih apa? Nak pilih komision atau nak pilih nak jaga rakyat? Saya katakan kerajaan ini mesti jaga supaya kepentingan rakyat mendapat pembelaan. Ada orang tanya dan katakan kita tidak berbuat apa-apa. Tak benar. Ya. Kita rancang. Penjawat awam yang peringkat rendah, ramai di sini. Petugas di Dewan Bandaraya, penguasa. Anggota tentera di peringkat bawah, polis. Sudah tahu bila kita buat sistem saraan yang baru ini. Belum pernah begitu. Sudah 12 tahun pegawai-pegawai kita tunggu tak naik gaji. Kita buat ambil keputusan yang besar. Tapi dalam buat kajian ini kita tentukan gaji naik tapi saya kata menteri tak boleh. Tak termasuk. Potong 20% lagi. Pegawai-pegawai yang tinggi naik sedikit. Ha. Jadi Tuan Haji Izam PAT jangan marah saya. Memang naik sedikit saja. Tetapi yang di bawah naik banyak. Datuk Bandar pun naik sikit saja. Tapi yang bawah naik sampai ada 15, 20, 30%. Peratus. Sebab apa? Sebab gaji mereka terlalu rendah. Hidup di Kuala Lumpur dengan masalah pelbagai. Sebab itu saya kata pemimpin, wakil rakyat, menteri, pegawai-pegawai kanan, mesti sekali-sekala turun ke bawah. Apa yang kita lakukan? tiap pemimpin, tiap pegawai tinggi, kita minta dia ambil satu kabur angkat. Balik ke kampung, balik ke kawasan bandar yang miskin, perhati masalah dia. Masalah sekolah, masjid, parit, pendidikan anak-anak yang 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 gagal, masalah dadah, masalah jenayah, semua harus difikirkan. Barulah boleh kita angkat martabat rakyat ini. Kerana pemimpin dan wakil itu bukan raja prihatin tetapi faham. Jadi balik pada soal perumahan begitu juga. Saya dengar dah berpuluh tahun. Masa saya menteri kewangan dulu. 20 lebih. 5 tahun yang lalu apa yang kita lakukan? Di Kerinci. Di Wangsa Maju. Di Gombak. Perumahan rakyat. Lepas itu ada dia lakukan tapi sedikit sedikit. Jadi saya kata 20 tahun 25 tahun tak ada perkembangan. Masa saya menteri kewangan dulu rumah-rumah untuk polis dan tentera ditingkatkan belum cukup. Tapi itu permulaan beberapa projek. Saya ingat lagi untuk polis 600 juta ringgit itu diluluskan pada satu tahun semasa saya menteri kewangan. Kemudian dia jadi malam sebab itu dalam Jum'ah Menteri saya ucap terima kasih kepada rakan-rakan Jum'ah Menteri ya. yang bangkitkan isu ini. Kalau di bandar di Kuala Lumpur, tu Leha sering bangkitkan, KPKT, Menteri ini gagah sikit. Jadi dia tekankan hal ini dan kita beri seluruh sokongan. Tidak akan ada ketenangan sosial, ya. masalah kegelisahan orang, makan mahal. Tempat gerai nak cari makan tak ada. Kalau ada tak bersih. Sebab apa namanya gerai? Jadi gerai harus buruk. Harus bumbungnya bocor. Harus kerusinya... Ya... Ya... Goyang-goyang. Rumah tak cukup. Kalau ada macam seri Perlis. Sejak 60-an sampai sekarang. Begitulah keadaannya. Bila kita nak ubah Bangunkan kepentingan mereka. Perbaiki kehidupan mereka. Biar tiap rumah minima tiga bilik. Dua kamar mandi. Tandas. Wah ada yang bantah. Ada yang nak jadi pejuang-pejuang. Masa inilah nak jadi pejuang Melayu. Masa orang tu rumah duduk dalam keadaan teruk. Tak terawas. Kamu tidak perjuangkan. Sekarang kita nak buat sesuatu. Kamu bising. Ya. Kita nak bantu rakyat yang susah. Memang saya marah sedikit. Tak banyaklah marah sikit. Bila Perdana Menteri tak boleh menggaram je dulu. Ya. Baik. Dulu saya bang... sampai ke warung-warung ni. Sampai ke batu. Cakap soal perumahan rakyat. Sekarang saya Perdana Menteri. Tengok keadaan macam tu juga. Tahun bila siap 60-an. Berapa bilik? Satu bilik. Berapa tandas? Satu tandas. Kami nak suruh saya duduk diam. Tak buat apa-apa. Nak buat kena ada undang-undang. Bukan kita rampas tanah Melayu. Bukan kita rampas rizab Melayu. Kita jaga kepentingan mereka. Ya. Saya tak boleh lari mana ni darah dan memang darah Melayu. Tetapi kita sebagai rakyat Malaysia, ya. Jaga Melayu, jaga Cina, jaga India, jaga orang Sabah, Sarawak. Apa masalah dia? Jaga semua. Supaya aman, damai. Jadi saya ambil kesempatan ini. Nasir, eh? sabar sekejap. Eh? Nasir kita bila nak cakap pasal BMG dengan Nasir ni. Nanti okey okey, okay, don't worry. Dah lulus pun. Cuma nak kena cepat ni. Lambat han jaga Nasir. Saya ada beritahu untuk bandar, lambat jaga kita letak dia di padang tu. Nah, parlimen tentera, saya tak apa. Parlimen tentera angkatan tentera ada. Padang tu dia lari keliling Satu kali. Baik, balik pada soal ini, ya. Penting. Jadi orang kita janganlah semua nak di politik. Tak buat apa, anu tak buat apa. Cakap bohong. Tak jaga rakyat. Nak buat dia maki hamun, dicuba dihalang. Tanya dia. Ni rumah orang miskin, nak buat apa? Ada dia cadang? Tak ada. Ada dia kemukakan cadangan alternatif? Tidak ada. Jadi, saudara-saudara kena fikir. Apa arti duduk dengan jawatan tinggi begini? Tapi tidak punya upaya untuk berbuat sesuatu. Untuk perbaiki kehidupan rakyat. Dengar kita dengar. Ya. Jadi, saya harap bagi kerjasama. Ya. Bagi kerjasama, bangunkan. Gunakan ruang yang baik. Dan ini memerlukan belanja besar. Kita belanja besar. Ha? Untuk pendidikan. Fikir tengok. Sekolah-sekolah ha? kita. Daif. Tandas rosak. Siapa peduli puluh tahun ni? Tiap sekolah ada tandas bocor. Tandas tak boleh guna. Siapa belajar? Anak kita, cucu kita. Jadi saya kata mesti berbuat sesuatu. Pada tahun 2023, Kementerian Pendidikan saja belanja dekat 1 bilion. Campur dengan KPKT jadi 1.23 bilion ringgit. Hanya untuk repair, baiki, tandas sekolah. Kemudian gerai. Saya bagi tahu untuk bandar. Yang sebelumnya dan sekarang, saya tak mau satu gerai dalam 2-3 bulan. Bersihkan. Baiki bumbung. Ini orang bawah nak makan. Orang ramai nak guna. Biar ada bersih, biar ada air. Biar tempatnya ada bumbung yang selesa. Dicat dengan cantik. Ini dia yang saya kata perubahan yang berlaku. Harus berlaku di Kuala Lumpur. Ya. Tak apa, tidak ada mercu tanda. Orang kata, ah, Anwar tak ada bangunan. Saya tak peduli imej bangunan apa. Saya nak bangga kalau masa Anwar Perdana Menteri, rumah rakyat naik. Gerai-gerai diperbaiki. Itu yang tanda yang lebih baik. Saya ambil kesempatan ini menjelaskan. Kerana saya tidak fikir wajar. Kita layan pandangan-pandangan meleset ini. Kita harus tumpu perhatian kita. Untuk bangunkan negara ini. Bukan mudah. Tahun lalu kita catat baik. Pertumbuhan yang agak baik. Pelaburan terbaik dalam sejarah kita tetapi mari pula tarif Trump dia kena cukai tinggi barang-barang kita kita runding ada masalah tidak tidak mudah saya akan jelaskan soal tarif ni di parlimen pada 5 bulan tapi saya nak tunjukkan maknanya kita kena bersatu orang Melayu ni ramai orang Melayu sini saya sebut kita tak gagah dengan mencaci orang lain kita tak akan berjaya, tak dapat rumah baik. Hanya kerana kita caci orang Cina atau hina, hina orang India. Tak. Kita mampu angkat darjat kita. Kalau kita istiqamah pendirian kita. Betul ke akidah kita. Perbaiki akhlak kita. Jangga supaya pemimpin-pemimpin, menteri-menteri, pegawai-pegawai jangan kerja sakau orang rakyat. Bagi projek sikit nak sapu diri dia sendiri dulu. Ini yang menjadi rosak kepada orang Melayu. Ada sedikit peluang, kaya raya. Nak lulus plot ratio satu, ah, ni sekian jumlah dia. 500 ribu, 200 ribu. Jahanam negara ini. Jadi saudara-saudara faham mengapa saya ambil sikap yang keras dalam hal ini. Tapi yang penting projek jalan. Tiap bulan mesti ada projek besar perumahan yang saya minta diselaraskan oleh uh, Komeng, Menteri KPKT baik di Bandar Raya sini ataupun Kuala Lumpur uh, ni di Pulau Pinang atau di Johor Bahru atau di Kuching atau Kota Kinabalu mesti naik. Barulah kita tengok rakyat. Kemudian dari semasa ke semasa Datuk Bandar PBT, jelaskan uh, kelulusan mesti cepat. Pegawai mesti lebih efisien. Penguat kuasa mesti bersih. Jangan duk curi duit rakyat. Jaga kepentingan negara kita. Dari peringkat rendah sampai ke atas. Kalau ini kita lakukan sebagai satu pasukan. insya Allah Negara ini baru boleh jadi. Baldatun tayyibah. Warabun ghafur. Kau tidak kita jadi slogan. Kerja malas. Kerja maki orang sana maki sini. Cadangan tidak ada. Jadi sebab itu kita kena ubah. Jadi balik kepada projek perumahan yang kita pecah tanah hari ini. Ha, nasihat ya, jangan bimbang. Kerana BMG ini syarikat Bumi Putera. Tender dia menang. Ya. Ini hampir 9 ekor tanah. Ada kawasan masjid, ada kawasan dewan, ada perumahan. Ada kawasan hijau, ada tempat permainan. Kerana rumah-rumah ni boleh buat rumah. Tapi rumah tu orang kita duduk. Biarlah selesa sikit. Mentang-mentang dia tu kemas kelompok miskin, duduk rumah macam sarang burung. Kemudian tempat main tak ada, padang tidak ada, apa pun tidak ada. Jadi sebab itu, kita kena buat perubahan ini. Betul lah, takkan ada taman idah, tak ada lah, sangat patut lah. Bayar sikit nak taman macam taman di istana, tak boleh lah. Ya. Jadi, tapi ada perhatian Bahkan di beberapa tempat macam di Pulau Pinang Kerana unit itu besar Dia bagi Kesemua kemudahan Kolam Anak-anak boleh belajar, berenang Tempat permainan Jadi kita fikir semua sedaya upaya Mengapa boleh kita lakukan? Kerana kita tak fikir komision Kita tak fikir dan izinkan Wang itu dicuri Ada wang untuk pulang kepada rakyat Untung dia mula sabar jadi ini yang saya nak gesa dan hari ini kita pecah tanah. Saya nak supaya projek ini dijalankan segera. Apa-apa peraturan dan kelulusan nasib kena cepat. Ya. Saya tidak setuju nak lancar-lancar rumah penunjuk luncur orang datang tepuk tangan semua. Lepas tu hilang 2-3 bulan. No. Ha. Jadi Tok Bandar kena terang kepada saya minggu depan apa dia kelulus, apa tingkat pelaksanaan projek ini. Boleh ya? Eh? Bukan. Kita apa datang sekali-sekali batu dia marah. Bukan. Saya nak satu kejayaan. Dan sekurang-kurangnya keluarga tentera yang peringkat bawah dia pun tahulah kita ambil tahu sikit. Nak bagi banyak sangat tak boleh. Ha? Dia dia apa? Ya 10 15% tentera, 10% polis, pegawai bandaraya yang di bawah. Ha? Kalau bagi semua kepada dia jadi rakyat yang lain Bukan anak polis, bukan tentera Nak dapat apa? Jadi kita kena jaga supaya dapat dibangunkan Dan berikan faedah kepada semua Dan yang lain, perancangan itu Seperti yang diluluskan Itu harus dibangunkan ya, Sebagai suatu konsep yang menyeluruh Dan Yang saya ambil berat sangat Pelaksanaan Kalau boleh lulus dalam masa 2 minggu Semua siap tak perlu ambil masa dua bulan. Ya. Biar pegawai yang kenaan dan jangan sangat leceh yang kerana tak tentu arah. Ya. Kemudian buat appointment minggu ini, tangguh minggu depan, minggu dua lagi. Tak boleh kerja macam tu lagi. Ya. Sebab itu, saya kalau yang saya luncurkan seperti projek hari ini ataupun yang saya bersama macam di Pulau Pinang, itu saya nak pastikan kita tahu bila diluncurkan, bila mula dilaksanakan dan apa progres dia. Dan apa masalah dia hadapi. Dan yang penting juga supaya keselesaan penduduk. Ha. Macam di sini tiga bilik kan. Dua bilik mandi. Itu memang minimal. Ha. Sebab kalau macam Sri Perlis. Ha. Seri Sri Perlis tu saya ada sebut banyak kali kan. Saya pernah pergi. Ada terbakar sekali dulu. Saya pergi. Allah Rabbih, Teruknya. Masa tu saya belum perdana menteri jadi saya terfikir Ish, apa nak jadi kalau bila saya jadi perdana menteri takkan nak biar macam tu ah ha, itulah yang menyebabkan saya minta supaya KPKT buat pindaan undang-undang kita bangunkan orang yang duduk di situ dapat rumah balik bukan kita nak usir dia ya dan uh, untuk percepatkan saya minta datuk uh, ini Ngakol meng menteri KPKT selaraskan program ini jadi projek sri perlis ini dia selaraskan bersama dengan uh, menteri wilayah dan Bant datuk bandar dan uh, ICU supaya pelaksanaan projek sri perlis pun dapat dipercepatkan itu lebih besar dan sebagai contoh bagaimana kita boleh bangunkan semula tapi di sini nasil saya harap dan doa insyaallah Masjid Salahuddin Al-Ubi tentu kita ikut proses dia dan setelah dipersetujui oleh Majlis Agama Wilayah Persekutuan saya akan angkat untuk pertimbangan Kebahdul Yang mahmulia yang Dipertuan Agung untuk menamakan masjid kenangan sahabat kita Salahuddin ya dan Salahuddin itu nama Salah kemenangan kejayaan din Salahuddin Al-Ayubi ya? jadi insya-Allah kita akan kemukakan. Tapi saya tekankan sekali lagi keperluan memastikan projek jalan lancar ikut jadual. Kerana orang nak tunggu rumah dan belum ada rumah, itu tak sabar lagi kita tunggu. Jadi sekian dengan doa kepada Allah Subhanahu Taala mudah-mudahan dapat restu hidayah daripada Allah Subhanahu Taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.